Salam sejahtera Malaysia, berita hari ini daripada Ismail Sabri, Perdana Menteri Malaysia. Penduduk Malaysia kini berjumlah 32.4 juta dengan purata kadar pertumbuhan tahunan ataupun CAGR penduduk ialah 1.7% dalam tempoh 10 tahun. Menurut laporan penemuan utama Banci Penduduk dan Perumahan 2020, lelaki mencatat 52.3% dan 47.7% adalah wanita. Bumi Putra 69.4%, etnik Cina 23.2%, India 6.7%, dan lain-lain 0.7%. Banci penduduk diperlukan bagi membantu kerajaan untuk menyalurkan bantuan keuangan kepada rakyat yang layak dan yang memerlukan, seperti menangani jurang pendapatan, membasmi kemiskinan dan mengurus kumpulan isi rumah yang berpendapatan, golongan B40 termasuk golongan rentan ekonomi dan terpinggir. Jabatan perangkaan juga bertanggung jawab dalam mengeluarkan pengiraan kumpulan isi rumah berpendapatan mengikuti kategori B40, M40 dan T20. Melalui data, pewujudan dan peluang pekerjaan sememangnya menjadi antara agenda penting negara dalam memastikan kesejahteraan keluarga Malaysia. Dalam pada itu, Perdana Menteri Ismail Sabri berkata, "Saya menyeru agar keluarga Malaysia terus membudayakan data dan maklumat dalam pengurusan kehidupan agar negara dapat membentuk tamadun bangsa yang berpikiran kritis dan berpaksikan data analitik. Keluarga Malaysia bekerja bersama rakyat." Sekian berita hari ini.